What's going on YouTube? Welcome back to my channel. Nama aku Raiz, and for those yang dah subscribe, thank you so much guys. Hari ni kita dekat mana mi? Kita dekat Sepang Circle. Yes. Ada event kereta. Ada event kereta guys. Geng GTR semua kan? Yes. Hopefully aku dapat shot yang best. Let's go. Let's go, let's go guys. Let's go. Let's... Okay guys, kita finally baru masuk. Jom kita tengok line up sikit. Ada GTR, ada R8, kita ada McLaren, Aventador, Huracan. Damn, lawa gila. Sheesh. Fuh. Lawa teruk. Okay, SVJ purple eh kat sebelah ni. Fuh. Fuh. SVR GT3. Oh shit, Performante G63. Oh shit, padu tu. What a line up guys. Okay, ada urus kat situ. Okay, GT3 RS. Wow, lain macam guys. Geng-geng nasty lah. Okay. Oh, dah ada Subaru. Oh,
Tapi apa-apa pun Mi. Tapi apa-apa pun I want this SVR lah bro. Fuh lah. Okay guys, kita dengan owner GT3 khaki green. Jom kita tengok interior dia. Wow. Aku suka gila colour ni. Setiap hari. Damn. Performante, double performante. Triple lah basically. Kita ada putih, hijau, kuning. Okay, jom kita check out. Ni actually rare in Malaysia lah basically. Tak ramai yang orang pakai. Wow. Kita ada Corvette guys kat sini. Baik lah line up. Purple colour. Hook. Ada Galado kat sini. Damn. Okay, saya umumkan di sini. Oh, di sini. Wristband warna biru. Wristband warna biru boleh naik ke atas kerana ada majlis. Penyampaian hadiah. Ah, kan terlepas hadiah pula nanti. Damn. Ah, wristband warna biru boleh naik atas sebab majlis penyampaian. Guys, dalam banyak kereta kan, aku rasa aku fall in love dengan ni lah. Mi RS6 doh. The new RS6. Wow. Ooh. Damn. Ini ada C43 kat sebelah dia. Tekan sekali. Kau guys. Damn. Guys, jom kita jalan-jalan. Kita tengok dekat pit depan-depan, which I believe not an everyday view lah. Okay, jom aku bawa korang jalan. Wow. Okay. Oh, this one is my favorite for Porsche lah, for tonight. Look at that guys. Check this out. Woo. Super clean. Wow. What a view though. What a view. Okay, jom kita jalan-jalan lagi. Jom kita tengok M2 Com. Wow, look at that. Park with the Aventador. Double M2. Nah, this is legal lah for on road. Legal lah. But kita ada nampak ada roll cage kat dalam. Okay. This is more hardcore lah. Okay. Check out the wheels. The roll cage. Oh, single seat. Satu je seat.
coming. So pit. A45S. Oh, I think that one 335.